محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم نوّر بالكتاب بصري وأطلق بلساني واشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du, alhamdulillah kita rafa'kan kesyukuran. Terima kasih kita kepada Allah Ta'ala. Apa kita sambung idaman penuntut. Oh. 17. Kesat 17. Rumi 17. Berkaitan masuk bab baru ni, bab khuf ataupun muzar. Khuf ataupun muzar, yang mana kita akan masuk bab khuf ataupun muzar ni. Secara ringkas ni, secara ringkas, mari kita baca tengok apa benda khuf dengan muzar ni. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang, khuf itu kasut. Oh, dia kata khuf tu kasut yang diperbuat daripada kulit yang nipis. Rasanya lagi sesuai bukan kasut, lagi sesuai dia adalah stocking. Sebab kita ni kalau sebut kasut, dia ada tapak. Tapak dia tu keras. Ya, kasut. Ada tak kasut tak ada tapak? Ada kan? Kasut, maksud tapak tu tapak keras kan? Kalau bawah tapak tu dia lembut, kita lebih susah panggil stokin kan? Tak? Stokin. Satu kasut, ataupun yang lebih tepat sekali stokin. Satu stokin. Yang mana stokin tadi diperbuat daripada kulit. Itu syarat. Itu antara syarat. Mesti diperbuat daripada kulit. Kalau bukan diperbuat daripada kulit, dia bukan khuf. Kulit. Sama ada kulit tu kulit original ataupun kulit tu kulit tiruan. Dia macam kulit tapi bukan kulit. Dia macam PVC je macam. Boleh juga. Saya tengok semalam dalam Shopee ada RM35. Confirm bukan kulit betul lah. Confirm. Kulit tu pula, kalau kulit original yang telah disamak lah. Tapi yang bab samak ni muka sat sebelah tu, kulit suci yang disamak. Kulit, kalau kulit mesti disamak. Dengan dibuang semua lendir-lendir, dibuang semua darah-darah dibasuh, adalah cara dia tu. Kalau bukan daripada kulit original, seumpama kulit stokin. Yang mana kalau kulit, kalau khuf ni, bila sebut kulit, apa saja ciri-ciri kulit original ada pada kulit yang bukan original ni, yang turuan ni, tak ada masalah. Contohnya apa, apa antara ciri kulit original? Bila dibuat seperti stokin, dimasukkan air dalam tu, tak keluar air. Itu buat kulit kan? Takkan keluar air. Kalau keluar sekalipun, dekat tempat jahitan atau dekat zip, kalau keluar itu sikit. Tiba-tiba dia buat menggunakan kulit tiruan tadi lah. Tak kisahlah, PVC ke plastik ke apa. Yang bila buat sama juga, tak keluar air, tak menyerap air. Tak macam stokin lah. Tak macam stokin kita ni. Stokin kita masuk air, terus turun ke bawah. Stokin kita tak macam stokin. Dia menakup air walaupun keluar sikit-sikit. Itulah dia khuf. Ya?
yang dipakai oleh orang Eropah dan Timur Tengah dan lain-lain zaman purbakala. Purbakala kan? Tak ada, tak semesti purbakala, sekarang pun ada orang pakai jugalah. Kenapa dia kata Eropah? Sebab kawasan untuk pakai ni biasanya sebab terlalu sejuk ataupun terlalu panas. Maka pakailah khuf ni. Stocking kulit. Kalau orang Melayu kata stocking kulit ni pakai. Lepas tu dia kata Eropah yang ada 4 musim. Kita pun macam ada 4 musim ni. Tapi tengok apa ada sejuk ni. Macam lain macam dia punya sejuk ni. Macam 4 musim juga. Yang musim, contohnya macam kita lah. Okay. Dia tak semestinya di Eropah ataupun di Timur Tengah. Tak semesti. Yang sejuk terlalu sejuk, panas terlalu panas. Kalau tempat kita pun boleh macam kita kan. Esok nak pergi, esok nak, pagi nak pergi sembahyang dekat Masjid Sayyidina Umar Al-Khattab. Sejuk, dah tahu sejuk. Dah lah sekarang musim sejuk. Hujan lagi. Water heater rosak kat rumah. Tentulah buat macam tu. Dia tahu dah. Esok pagi ni memang nak pegang air tu pukul 5 pagi. Jadi dia boleh buat. Dia boleh buat sesuatu, iaitu sebelum tidur tu dia pakai khuf, mengikut syarat-syarat. Kemudian nanti bangun esok dia tak perlu dah basuh kaki dia dengan air. Tapi muka tangan kena basuh juga. Cuma kurang sikit sebab kadang-kadang kaki ni kalau kaki sejuk itu yang jadi yang lain jadi sejuk juga. Jadi tahan muka dengan tangan. Lepas tu kaki tak perlu basuh. Maka dia boleh sembahyang walaupun tak basuh kaki. Itu tujuan pakai khuf. Tapi adalah syarat-syarat. Kita baca syarat-syarat tu. Keadaannya seperti stokin. Oh, tadi dia kata kulit. Lepas tu seperti stokin. Maknanya dia tak ada tapak lah. Dia fleksibel. Dia punya tapak tu fleksibel. Dia bukan keras macam ni. Macam kasut. Dan di sebelah luar ada kasut yang lain. Dua lapis. Maknanya pakai tu dua lapis. Kalau pakai khuf saja tak boleh bawa keluar. Ini nak cuma nak menerangkan khuf tu apa je. Kalau dia pakai khuf, orang tak berjalan khuf tu bawa pergi keluar, pergi berjalan, tak berjalan. Dia mesti kalau pakai khuf, dia mesti pakai satu lagi kat luar. Jadi maknanya stokin lah. Lebih sesuai kata stokin. Cuma stokin kulit, bukan stokin kain. Adakah stokin kain boleh? Mazhab Hanafi diterima. Stokin tu macam khuf lah. Tapi mazhab Syafi'i tak terima. Tak boleh. Stokin tak dikira. Yeah? Stokin yang kita, stokin kain tak dikira. Dia stokin yang dibuat daripada kulit ataupun seumpama kulit. Dia mesti dua lapis. Jadi kalau dia mesti dua lapis, yang lapis luar tu, yang kuat tu, yang ada tapak ada apa tu, dia tu seumpama stokin. Malah ada orang yang tengok, dia pakai stokin lagi. Tak kisah nak pakai stokin kain tu. Tak ada masalah. Dia pakai stokin kain, lepas tu dia pakai khuf, lepas tu dia pakai kasut. Jadi besar kaki dia. Boleh. Yang penting khuf tadi tu. Setengah-setengah kitab Melayu memberi nama muza ataupun mauza. Muza atau mauza. Setengah-setengah kitab Melayu. Maknanya muza ni bahasa Melayu lah. Khuf ni memang bahasa Arab lah. Muza. Mereka memakai muza ini kerana menjaga daripada sejuk. Bukan sejuk sebenarnya. Bukan sejuk sahaja. Sejuk, panas, sakit. Sakit pun sama, ya. Dan tak semestinya kena sejuk baru boleh pakai khuf. Tak semestinya bila panas baru boleh khuf. Tak semestinya bila sakit baru boleh khuf. Saja-saja nak pakai pun boleh. Tak sejuk, tak panas, tak sakit pun boleh pakai. Jadi sebaiknya kita semua kena amal. Dan saya rasa paling sesuai sekali kita amal waktu sekarang. Waktu hujan, waktu sejuk. Waktu subuh. Kita amal. Buatlah sekali. Pakai khuf. Okay, kita tengok. Okay. Oleh sebab disebut di sini, kalau disebut di sini kan, kalau kita tengok, oleh sebab orang sebelah sini, orang sebelah sini tidak ada menggunakannya, tidaklah saya hendak panjangkan masalahnya, cuma disebut secara ringkas saja. Bukan disebut secara ringkas. Sebab tu dia sebut kan sejuk. Lepas tu dia sebut
Dia tak sebut ketika panas, dia tak sebut ketika sakit, dan dia tak sebut ketika saja-saja nak pakai khuf. Secara ringkas, dia sebut secara ringkas saja. Sebab dia kata kita tak amal perkara tu. Memang kita tak berapa amal kan nak? Kita tak amal. Tapi saya pun kita cuba detailkan. Jadi maknanya kalau sakit pun boleh. Kita ambil contoh, kalau sejuk, terlalu sejuk, bila terlalu sejuk boleh pakai khuf. Tujuan pakai khuf ni tujuannya ketika wuduk tak payah basuh kaki. Muka, tangan wajib basuh, kepala wajib sapu. Kaki je tak payah basuh. Tu tujuan. Kenapa tak nak basuh kaki? Yang pertama kerana terlalu sejuk. Yang kedua kerana terlalu panas. Boleh jadi, boleh jadi. Sebab terlalu panas kalau kena air merekah ke apa. Ataupun kerana sakit. Kalau kena air menyebabkan sakit. Ataupun saja-saja. Saja-saja nak pakai. Boleh. Jadi tak perlu basuh kaki. Orang yang memakai muzar ataupun khuf tadi harus menyapu dengan air atas kedua-dua muzarnya. Sapu kan? Bukan basuh, sapu. Ganti daripada basuh kedua kakinya. Ketika mengambil wuduk, tidak payah dicabut muzar, tak payah buka muzah itu dengan tiga syarat. Tu situ lah. Kisah nak tujuan muzah. Itulah. Cuma dia khususkan, dia kata sejuk. Biasanya bukan sejuk. Sejuk, panas, sakit ataupun saja-saja pun boleh juga. Jadi, kalau katalah sejuk, kita ambil contoh sejuk, dia tak sebut macam mana nak buat ni. Kita detailkan sikit. Okay. Pertama, kerana sejuk. Dia pertama dia kena ambil wuduk macam biasa dulu. Normal, sambil basuh kaki semua. Kemudian lepas dah dia sedang ada wuduk, dia dah memang ada wuduk, dia pakai khuf. Bila dia pakai khuf, jika terbatal wuduk dia nanti, barulah dia tak perlu untuk pecat. Dia hanya basuh muka, tangan, kepala dia sapu, kaki tak perlu pecat. Ambil kita sapu je. Ambil air sapu je atas. Atas khuf, atas tu. Dari bawah, dia dari atas kan, sapu atas. Sapu bawah, tak sah. Dia kena sapu atas. Cuma sunat, sapu atas dan bawah. Kaki tu, macam mana? Tangan kanan, letak dekat depan. Ini yang sunat. Tangan kiri, letak dekat tumit. Yang dalam pakai khuf tu. Basuh muka, tangan, kepala. Lepas kepala, nak basuh kaki ni, tak perlu pecat. Dalam keadaan ketika dia pakai khuf tu, dalam keadaan dah memang ada wuduk, berwuduk. Ya? Lepas tu batal. Bila batal, nak selang berapa lama nak sembahyang, nak ambil wuduk ni. Basuh muka, tangan, kepala, macam biasa. Cuma tangan depan ni, kanan letak kat depan, dekat jari-jari tu. Tangan kiri letak dekat tumit. Tangan kanan tarik naik ke atas, tangan kiri turun ke bawah. Itu sunat. Yang wajibnya, sapu, ambil air. Walaupun setitik, bukan wajib, walaupun basahkan jari, ambil air, celup, sikit je. Ni khuf tu, letak lah. Dah, cukup. Dua-dua. Ambil, cek, ambil. Itu yang wajib. Sapu. Dia kata, sapu macam sapu kepala. Kan, kalau ambil wuduk kan, sapu kepala, kan paling kurang je ni. Sama. Sapu. Tapi kalau dia ambil, dia sapu kat bawah. Sahaja, tak sah. Tak boleh. Buka atas. Kita kena buat lah. Sebab ini syariat yang diturun khas untuk umat Nabi SAW. Umat terdahulu tak ada. Kadang-kadang, umat terdahulu, dia ada sama juga dengan umat sekarang dari sudut ibadahnya. Kan? Macam umat dulu ada semayang, umat sekarang ada semayang. Cuma ada sedikit perbezaan. Jadi, kita ni special untuk kita. Tapi kita tak amal. Rugi. Ni special untuk kita saja. Umat terdahulu tak ada. Cubalah amal. Beli kat Shopee tu. Beli je, murah je. Sekurang-kurang kita beramal sekali. Sebab kalau ikut hukum, dia ada tiga. Sekejap. Dia ada tiga hukum. Yang pertama, pakai khuf ni hukumnya harus. Contohnya saja-saja. Kalau basuh kaki pun boleh. Tapi nak try pakai khuf lah. Tak sakit, tak ada apa-apa pun. Boleh dia basuh kaki, dia pun pakai. Hukumnya harus. Kadang-kadang hukumnya sunat. Sunat pakai khuf tu. Lebih sunat tak basuh kaki, iaitu sapu je atas khuf. Apabila ada perasaan macam
bukan benci, macam tak seronok, macam alahai, macam alahai, macam tu kan, macam padahal dia syariat, kita rasa macam tak seronok nak buat, macam tak sah tu sembahyang rasa, macam tak sah je wuduk, main sapu-sapu gitu, basuh lah, bila ada perasaan tu jadi sunat. Sebab tu syariat Nabi. Nabi ajar kita, kita tak nak buat. Kita macam rasa benda tu tak bagus. Bukan kita tolak, tapi rasa macam tak seronok aja, macam tak best. Waktu tu jadi sunat, khuf. Kadang-kadang wajib. Maksud bila wajib? Ketika dia pakai khuf, yang mana jika dia ambil wuduk, kemudian dia sembahyang, sembahyang dia tu akan terkeluar daripada waktu. Ini ujung-ujung waktu sungguh lah. Kalau dia sapu khuf tu saja, maka sempat lagi sembahyang dalam waktu. Kalau dia basuh kaki, menyebabkan tak sempat sembahyang di luar waktu. Itu ujung sungguh lah. Waktu tu jadi wajib sapu. Sebab kalau tanpa dia sapu khuf, dia sembahyang luar waktu. Jadi kena buat lah. Buat lah. Okay. Dengan tiga syarat. Ada syarat dengan tiga syarat. Dengan tiga syarat. Syarat pertama. Syarat pertama, memakainya selepas sempurna bersuci. Dia mesti pakai lepas sempurna bersuci. Daripada mandi junub, kalau dia berjunub, dia kena mandi junub dulu. Dia tak boleh pakai dalam keadaan berjunub. Jika ada junub. Dan lepas daripada telah sempurna mengambil wuduk atau tayamum. Jadi maknanya dia kena suci daripada hadas besar, dia kena suci daripada hadas kecil. Suci daripada hadas besar dan suci daripada hadas kecil, baru pakai. Satu. Maksudnya kalau dia pakai ketika dia berhadas besar, tak boleh lah. Tak boleh. Logik lah. Dia kena ambil wuduk. Dia ada wuduk baru dia pakai kan. Baru dia pakai khuf, maka logik lah. Okay. Yang kedua, keadaan muzah itu melingkupi keliling tempat yang wajib dibasuh pada dua kaki termasuk buku lali. Khuf dia tu mesti tutup semua sampai buku lali. Lagi bagus kalau atas buku lali. Jadi mana khuf tu tutup. Dia tak boleh khuf tu dekat buku lali ataupun bawah daripada buku lali. Tak boleh. Tak sah. Dia mesti atas buku lali tu. Jadi kalau nampak buku lali tu ikut atas, tak ada masalah. Nampak buku lali tu ikut atas, dimaaf. Sebab memanglah dia terbuka ke atas. Kalau kita tengok, nampak buku lali, dimaaf. Tak ada masalah. Cuma pastikan khuf tadi, dia atas daripada buku lali. Dan dia tutup. Bawah tu semua tutup. Tu syarat khuf. Muzah itu melingkupi keliling tempat yang wajib dibasuh pada dua kaki termasuk buku lali. Ini yang kita bahas bila? Yang baru ni, minggu lepas ni. Yang sahibul jabirah tu. Kalau dia ada kat kaki, dia tu dia kena ada wuduk dulu. Bila dia ada wuduk, baru simen. Dan simen tu pula di kaki dia. Bila dia ambil wuduk nanti, masa sampai di kaki dia cuma sapu, wajib sapu. Simen tu menggantikan khuf. Yang kita minggu lepas kan. Barulah sembahyang dia tu tak perlu diqadak. Kalau tidak sembahyang dia perlu diqadak jika di muka dan tangan kan balutan. Tapi dengan syarat juga. Simen ataupun balutan di kaki tu tak boleh ada najis. Tak boleh lebih daripada kadar yang sepatutnya dia tutup. Tak boleh tak? Syarat dia tu. Ada tiga syarat yang kita bahas sebelum ni. Dia mengkiaskan khuf. Sahibul Jabirah tadi. Keadaan muzah itu melingkupi tutup semua keliling tempat yang wajib dibasuh pada dua kaki termasuk buku lali. Dua. Itu syarat yang kedua. Syarat ketiga, keadaannya kuat. Tahan buat berjalan, tidak pecah serta kedua-duanya suci. Ada yang tu satu. Maknanya yang khuf dia tu kuat tahan buat berjalan. Mana kalau berjalan tu berjalannya dia tak pecah. Jadi maknanya tak boleh lah dibuat daripada macam kertas atau kertas tu kan. Ada kan buat daripada kertas, tak boleh lah. Sebab kalau tak boleh berjalan, dia boleh berjalan bawah, dia tahan. Sekurang-kurangnya dia tahan sehari. Tahan. Dia tak boleh
pecah. Walaupun orang yang pakai itu orang sakit. Kita tengok Kita sebab dia kata dia secara ringkas, mari kita detailkan sikit. Okey. Kalau dalam masalah orang sejuk, kita tahu dia terlalu sejuk di situ, maka pada malam tu ke dia pakai khuf dalam keadaan berwuduk, nanti bila dia nak ambil wuduk tak boleh basuh kaki. Ataupun terlalu panas. Orang sakit pun sama juga. Jika kaki dia tu sakit tak boleh kena air. Boleh tak? Boleh kena air tapi pedih. Boleh kena air tapi menyebabkan mudarat. Yang saya pernah cerita kat sini dulu. Yang dia tak boleh kena air sebab gout. Tak boleh kena air sebab gout. Saya tak pernah jumpa lagi orang gout ni tak boleh kena air. Biasa tergout ni dia sakit tapi tak boleh kena air. Malah bukan air tak boleh kena. Angin pun tak boleh kena. Memang teruk sungguh gout dia tu. Kalau buka kipas sakit. Dia sentiasa pakai seluar apa ni? Seluar sampai lutut tu, seluar katak tu kan. Seluar katak. Dia tak boleh. Kalau kena kain ni dekat betih dia, dekat kaki dia sakit. Tak boleh jadi bila tak boleh tu macam mana selama ni dia nak sembahyang? Selama ni dia sembahyang dia kata basuh juga. Sakit sehari 5 kali. Saya kata patutnya boleh buat jamak suri. Jamak suri. Suri, sod, bukan sin. Jamak suri ni jamak, rupa jamak. Tapi bukan jamak. Konon-konon jamak. Tapi bukan jamak. Macam mana? Sembayang ujung zuhur, lagi kata lagi 5 minit. Lagi 6 minit, 7 minit, sembayang zuhur. Habis sembayang zuhur, 1 minit, 2 minit, masuk asar. Terus sembayang asar. Macam jamak. Istilah pagi jamak suri. Suri macam gambar, macam gambaran kalau tengok macam jamak tapi bukan jamak. Boleh buat macam tu. Jadi dia perlu ambil wuduk cuma 3 kali je lah. Subuh, sembahyang zuhur dengan asar tu sekali je. Ini dia pergi sembahyang awal je dia 5 kali. Ataupun saya kata pakailah khuf. Tapi dia kata tak boleh juga. Pakai khuf pun tak boleh. Tapi dia cuba buat lah. Tak boleh juga dia pakai khuf. Tapi kalau katalah ada penyakit-penyakit apa yang kaki tak boleh kena air. Apa satu penyakit tu? Penyakit kaki gajah. Macam mana kaki gajah? Untut. Untut ke utut? Untut. Elephantiasis. Elephantiasis. Penyakit kaki gajah dia panggil. Sampai satu tahap tu, dekat dia punya betis tu, Berlipat. Sampai ke kaki. Pun sama juga. Tak boleh kena air juga. Maka pakailah khuf. Boleh pakai khuf kalau sakit. Jadi supaya dia tak perlu basuh kaki dia. Setelah cukup tiga-tiga syarat. Satu lagi, belum lagi. Tahan, khuf tu boleh tahan dan tidak pecah. Serta kedua-duanya suci. Dia bukan najis. Kalau serta kedua-duanya suci ni, dia kembali kepada yang sebelah tu, kulit. Kalau pakai kulit original, pastikan sama kulit tu sehingga suci. Tu. Sebab katakanlah tiba-tiba ada, katalah ada najis, sebab kalau pakai dia tak boleh pecat. Tiba-tiba dia pergi toilet, buang air ke apa, mengecik. Tak boleh lah sebab kena najis, dia kena basuh. Suci. Tiga syarat. Setelah cukup segala syarat itu, bila hendak mengambil air sembahyang semula, bolehlah pakai sapu saja. Bolehlah pakai sapu saja, dia kata. Bila boleh pakai sapu saja, di atas khuf tadi, dengan tidak payah, tak perlu dibuka, buka khuf tadi, dan tidak payah basuh kaki lagi selama sehari semalam 24 jam, bagi orang di dalam negeri mukim. Maksud bagi orang di dalam negeri ini maksudnya bagi orang yang lawan daripada musafir. Tu maksud lawan daripada musafir. Musafir lawannya tak musafir. Tapi takut bagi orang yang bermukim. Mukim macam mana? Senangnya lawan daripada musafir. Dia ada dua je, musafir dengan tak musafir. Yang tak musafir, senang cerita, dia tak boleh jamak dan qasar. Bila dia tak boleh jamak dan qasar, maknanya dia mukim. Sehari semalam 24 jam. Jadi boleh tahan. Kalau dia tak nak basuh kaki tu, nak ambil wuduk tanpa basuh kaki, banyak kali wuduk, banyak kali batal pun tak ada masalah. Tapi dengan syarat jangan maksimum dia sehari semalam.
ataupun 24 jam. Nanti dia akan tengok macam mana dia kira. Boleh tahan. Dan 3 hari 3 malam bagi orang yang di dalam perjalanan, perjalanan musafir. Musafir kalau musafir 3 hari. 3 hari 3 malam. Bila sebut musafir maksudnya orang tu boleh jamak dan qasar. Bila dia boleh jamak dan qasar, maka dia boleh tahan 3 hari tak pecat. Tak pecat khuf tadi. Okey. Masanya dikira dari mula habis hadas, mula habis hadas, lepas pakai. Tidak dari mula berhadas atau dari mula menyapu. Bila nak kira 24 jam tu atau bila nak kira 3 hari tu, permulaan kira tu. Bukan bukan dia kata bukan mula berhadas, bukan, dan bukan juga mula menyapu. Contoh kalau kalau pukul 1, tengok contoh dia bagi apa? Baca contoh dia lah. Sebagai contoh, umpamanya Zaid lepas mengambil wuduk memakai muzah. Dia ambil wuduk dengan sempurna, dia sedang berwuduk, dia pakai muzah, dia pakai khuf. Kira-kira pukul 1 tengah hari. Kemudian dia sembahyang Zuhur. Dia sembahyang Zuhur lah sebab 1 hari dah masuk Zuhur dah. Lepas itu tahan air sembahyang. Maksud dia tak batal air sembahyang ni. Sembahyangnya hingga pukul 4. Sampai pukul 4 baru batal. Pukul 4 ia berhadas. Kentut tu pukul 4. Okey, berhadas, sentuh apa-apalah. Buang air ke, buang air kecil, buang air besar, sentuh laki perempuan. Dia batal wuduk dia pukul 4. Sedangkan dia pakai khuf dia pakai khuf pukul 1. Ketika dia pakai khuf tu, dia tak adalah sapu atau khuf lagi sebab ketika pakai khuf tu dia ada wuduk dah kan. Berhadas. Kemudian dia tak ambil wuduk terus. Lepas dia berhadas pukul 4 tu, dia tak ambil wuduk terus. Tak ada masalah. Bukan kena ambil suduh pun. Tak ada masalah. Sehingga pukul 5 petang. Maknanya dia, pukul 4 batal sampai pukul 5 petang. Baru ia mengambil air sembahyang. Baru dia ambil wuduk. Maknanya sejam lah dia tak ada wuduk kat situ. Kerana hendak sembahyang asar. Jadi mula sehari semalam tu dikira dari pukul 5 petang yang diambil, yang diambil tu, yang diambil wuduk ketika dia sapu khuf tu. Tidak dari pukul 4 yang dia batal pukul 4, bukan kira situ. 4 esok bukan. Dan tidak tidak dari pukul 4 atau pukul 1. Pukul 1 tu batal. Bukan. Tapi kalau dia batal pukul 1, terus dia ambil wuduk dan sapu khuf. Kira pukul 1 lah. Dia batal, kemudian dia ambil, dia ambil wuduk, dia ambil wuduk, dia sapu khuf. Senang cerita, bila dia mula sapu khuf, dia sapu khuf tu mula tu lah. Pukul 4 mula berhadas dan mula menyapu. Bukan daripada mula menyapu. Yalah, tak boleh lah, kita tak boleh kata gitu juga. Sebab kita kena kata daripada dia ambil wuduk, bukan daripada dia menyapu. Cuma dia ambil wuduk dan menyapu tu alah hai seminit dua minit aja. Tapi dia kira juga seminit dua minit. Kalau kita dia ambil wuduk pukul 5. Dia sapu khuf pukul 5 1 minit. Yalah, sebab nak basuh muka, nak basuh tangan, sapu kepala, baru nak sapu kaki. Masa dia sapu kaki tu 5 1 minit. Nak kira pukul 5 ke 5 1 minit? Kita kata Allah kira halal lah tu seminit je. Tak tak. Daripada sejak dia ambil wuduk, bukan sapu. Tapi terlalu sekejap ingat. Jadi 5-1 minit. Maka esok tu 5-1 minit baru cukup 24 jam. Kalau dia itu mukim. Bila sampai aja 5-1 minit esok, maka dia tak boleh dah nak sapu. Dia perlu pecat dan basuh. Tu je. Sikit je dia. Sikit je. Dia perlu pecat. Cuma saya nak ambil daripada perkara yang membatalkan daripada kitab lain sekejap. Dia tak sebut. Jadi, jadi kita dapat faham, kalau dia seorang mukim 24 jam, kalau dia musafir 3 hari 3 malam. 24, 24, 24. Berapa? 70, 2 jam. Kan? 72 jam. Jadi kalau kata 5, pukul 5 dia ambil wuduk tadi pukul 5. Dia ambil wuduk pukul 5 dalam kes tadi. Kalau dia musafir pukul 5 jam yang ke 72. Maka waktu tu dia tak boleh lah sapu-sapu. Dia kena buka pecat.
Kalau katakanlah waktu tu dia waktu yang cukup sampai masa tu, kata kalau kalau dia mungkin 24 jam dah sampai pukul 5 dalam kes tadi, kalau dia musafir setelah 3 hari jam yang ke 72, tapi dia ada wuduk ni, dia ada wuduk, yang batal cuma sapuan, wuduk dia tak batal. Jadi macam dia nak buat, dia cuma buka basuh kaki aje, tak perlu wuduk daripada, daripada awal, tak perlu basuh kaki. Basuh kaki lap, kalau dia pakai balik, kembali balik. Kalau 24 jam, kalau 3 hari, kalau musafir 3 hari balik, bukan kena ambil wuduk balik. Tapi kalau dia tak ada wuduk dah ketika sampai pukul 5 tu, setelah habis waktu tu, tak ada wuduk dah, kena ambil pada awal. Yeah. Cuma tak disebut perkara yang membatalkan khuh tadi. Saya kena ambil kitab lain. Tiga perkara yang membatalkan sapuan khuf. Tiga perkara. Yang pertama yang sebut tadi, batal sapuan khuf apabila genap sehari semalam ataupun genap 3 hari 3 malam 72 jam tadi kalau dia musafir. Itu pertama. Bila sampai waktu tu je, batal sapuan. Batal sapuan. Maka dia perlu cuma basuh kaki saja. Kalau dia dah tak ada wuduk, baru dia kena ambil daripada awal sampai kaki, kena pakai balik. Itu pertama. Itu yang pertama, batal wuduk. Yang kedua, kejap. Kalau dia was-was ni, kadang-kadang boleh was-was, syak. Bila batal, bila dia ambil wuduk tu, dia tak ingat bila dia ambil wuduk. Yang dia ingat batal, katalah tadi batal pukul 1 kan, bukan dia batal pukul 1 kan, batal pukul 1, bukan dia pakai pukul 1, batal pukul 4, dia ambil wuduk balik pukul 5. Kes tadi kan, kita guna kes yang sama. Jadi dia pukul 1 dia ambil wuduk dan pakai khuf, pukul 4 batal, pukul 5 baru dia ambil wuduk dan dia sapu. Maknanya kalau dia mungkin 24 jam, kalau dia musafir 72 jam. Kita ambil kes yang sama. Tiba-tiba ketika nak sampai 24 jam tu lah, tiba-tiba dia lupa, pukul berapa lah, pukul berapa dia ambil wuduk, dia tak ingat pukul berapa dia ambil wuduk, dia tak ingat. Sebab tu dia ambil pukul 5 ni, dia tak ingat, tiba-tiba dia tak ingat. Maka dia ambil yang terdekat. Yang dia terdekat adalah ambil wuduk tu. Bila dia ambil wuduk pukul 1, maka kira sampai pukul 1 je. Sebab itulah yakin. Pukul 1 kan dia ambil wuduk dan dia pakai khuf. Tiba-tiba dia batal pukul 4. Dia ambil wuduk balik dengan sapuan pukul 5. Tiba-tiba dia tak ingat pukul berapa. Pukul berapa ambil wuduk? Maka dikira pukul 1. Dikira pukul 1. Rugi lah dia. Dikira pukul 1. Sebab dia was-was. Itu kalau dia was-was. Dikira pukul 1. Sebab pukul 1 confirm ada wuduk. Sebab tu dia ambil pukul 1. Kalau dia lupa bila dia lupa bila dia ambil wuduk dengan sapuan khuf, dia lupa bila dia pakai khuf pun dia lupa. Tak ingat pukul apa. Maka tak boleh, habis. Habis kita. Dia perlu basuh, nak sembahyang dia tak boleh sapu-sapu dah. Sebab dia dua je. Yang pertama, dia mula pakai khuf tapi dia tak sapu atas khuf kan, mula-mula. Yang kedua penting, dia ambil wuduk dan dia sapu atas khuf. Dua tu penting kan. Tiba-tiba dua-dua dia tak ingat. Awas, sudah tak ingat macam ni, maka dia kena ambil wuduk basuh kaki macam biasa. Tak boleh khuf ni pakai pecat. Itu pertama. Yang kedua, batal sapuan khuf jika dia berjunub ataupun dia bahadah besar. Dia ada wuduk, betul, dia sapu khuf, tiba-tiba dia berjunub. Bila dia berjunub, batal sapuan tu automatik. Maka dia wajib mandi hadas besar, mandi junub tak boleh lah, nak sapu je ni, mandi kena pecat lah. Yang ketiga, kalaulah sebab khuf tadi boleh ada zip pun boleh, kalau macam apa, tali tu pun boleh tak, sebab nak, ataupun jahitan pun boleh tak. Dia tak semestinya khuf tu, stokin khuf kulit ni dia macam stokin sarung sampai kata, tak semestinya gitu. Malah boleh ke? Kulit dia semua sama straight. Tak boleh. Dia mesti nak tak nak kena jahit tak. Dia tak macam stokin. Jadi bila dia jahit biasanya dia akan buat zip untuk senang buka, ataupun buat tali macam budak sekolah tu kan. Tali. Yeah. Jadi bila dia pakai dah, dan dia dah pakai khuf, bila batal yang ketiga, iaitu dia buka khuf.
atau dibuka zip ataupun terkoyak. Bila terkoyak aja walaupun sikit, maka batal sapuan tadi. Batal sapuan ni. Maka dia wajib basuh. Jadi tiga. Tiga. Jadi cubalah kita buat. Boleh tak agak-agak? Boleh. Kena buat lah kalau boleh buat. Ada orang buat masa dia pergi berjalan jauh, dia pergi Mekah apa dia buat. Tapi buat je kat sini, kita buat. Sekurang-kurangnya buat sekali. Sebab setiap syariat yang Nabi ajar, kena buat sekali. Setiap. Kalau orang tu dia tak minat sangat pakai serban, paling kurang pakai serban sekali. Dia tak minat sangat pakai ridak, sebab Nabi pakai kan, dia pakai sekali. Sekali kurang, apa tu tak pakai ridak. Dia tak minat sangat pakai jubah, dia kata nanti orang nampak macam ustaz-ustaz aja kan. Ha, jadi tak mau pakai, pakai sekali. Lepas tu tak pakai, tak pakai lah. Semua pakai sekali. Yang kita belajar sebelum ni, istijmar. Buang air kecil, tak basuh. Pakai tisu, pakai batu tu kan, buat sekali. Berani? Buat sekali, tak payah basuh. Yang macam kita bahas sebelum ni, lepas tu ambil wuduk semayang, tak payah basuh. Kalau mantap lagi, buang air besar. Sebab Nabi buat masalahnya, kita nak kata apa? Geli. Buat sekali. Buang air besar, standby ya, buang air besar, tisu ataupun batu. Pakai tisu lah, batu ni. Macam tisu tak perlu basuh. Buat dengan cara yang kita ngaji sebelum ni, tiga kali dan sebagainya, cukup syarat. Kemudian tak perlu basuh, ambil wuduk semayang. Sekarang buat sekali, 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 sekali. Apa sahaja yang syariat yang Nabi Nabi suruh. Puasa selang, Nabi ajar juga. Hari ni puasa, esok tak puasa. Hari ni puasa, esok tak puasa. Buat dalam masa 5 hari ya. Hari ni puasa, esok tak puasa. Puasa, tak puasa, puasa. Dah, daripada puasa Nabi Daud. Buat juga Isnin Khamis, Isnin Khamis. Cukup. Buat semua sekali, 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 sekali. Semua buat sekali. Puasa hari putih 13, 14, 15. Sekali je seorang hidup buat. Puasa hari hitam 28, 29, 30. Hari bulan. Puasa. Semua buat sekali, sekali, sekali. Apa yang Nabi ajar? Pakai sugi sekali. Tak minat sangatlah pakai sugi, pakai kayu. Pakai sekali, ambil dah. Tak nak pakai dah. Bila kita pakai sekali, nanti kita boleh claim kita pengikut sunnah dekat akhirat nanti. Walaupun pakai sekali, nanti kita boleh claim. Kalau tidak, tak boleh claim. Sayyidina Ali kata, jika sekiranya agama itu boleh diputuskan dengan akal, niscaya menyapuh di bawah khuf lebih logik daripada menyapuh di atasnya. Logiknya, sapu kat bawah lah sebab duduk tapak kan. Nabi Sayyidina Ali dia cekedik. Dia kata kalau ikut logik, kat bawah lebih logik daripada kat atas. Kemudian dia kata, namun aku telah melihat Nabi SAW menyapu di bahagian atas khuf, maka aku pun sapu atas. Sayyidina Umar kata, mu ni, dia cakap kat batu Hajarul Aswad, sebab Nabi cium je. Kalau Nabi tak cium, aku tak cium. Maka kita dapat faham, kalau lah syariat ni ataupun hukum hakam ni, dia tak boleh ikut logik kita. Kadang-kadang kena dengan hikmah kita faham. Kenapa haram berzina? Sebab nanti nasab keturunan tu wahara, tak tahu anak siapa dah. Kan? Kita nampak logik dia. Kenapa tak boleh minum arak? Kena tahu kalau dengan minum arak, hilang akal, menyebabkan menyusahkan orang. Kita nampak logik dia. Kenapa tak boleh main judi? Kita nampak dengan judi ni memang, kalau jadi taik judi ni memang tak boleh lah. Kenapa berzina, berjudi, memang diharamkan. Kita tahu hujah ataupun kenapa tak boleh bunuh diri. Semua kita tahu, dapat dia punya hujah. Tapi ada keadaan kita tak tahu pun. Kenapa bila kentut, batal wuduk, tak basuh punggung, basuh muka, tangan, kepala, kaki? Padahal tempat orang lain, tempat lain yang buang hal, tempat lain yang kena basuh. Kalau buang air besar, basuh di tempat keluar najis tu, masuk akal? Masuk akal kan? Ha. Tapi kalau kentut, kenapa tak basuh kat situ? Kenapa basuh muka? Muka tak bersalah. Tangan tak bersalah. Tak tahu. Kenapa faraid lelaki dapat dua, perempuan dapat satu bahagian? Boleh kot. Sebab lelaki ni dia akan bertanggungjawab untuk membantu. Boleh lah. Kenapa lelaki boleh kahwin empat, perempuan tak boleh kahwin empat? Sebab apa?
Sebab akan sampai, memang daripada dulu sampai sekarang perempuan lagi ramai daripada lelaki. Perempuan akan ramai daripada lelaki. Kalau monogami satu dengan satu, satu dengan satu, macam mana dengan perempuan? Perempuan dia kata dia nak, dia nak hak dia ni, hak aku dia kata. Hak aku dia kata, hak dia. Tapi jangan lupa perempuan lain macam mana? Yang perempuan lain tu silap-silap adik dia, silap-silap kakak dia. Tapi bukan kahwin dengan ni lah, mana boleh. Adik-beradik mana boleh satu suami. Cuma adik dia, kakak dia, anak dia nanti, nanti. Oh tak ramai? Ya tak ramai, kalau tanya ramai nanti. Sebab tu kat Malaysia ramai kan? Berapa ramai? Berapa, berapa persen? Umur 40-an tak kahwin. Baru ni, baru keluar statistik. Berapa persen? Tak, maksudnya berapa persen yang tak kahwin-kahwin umur 40. Dia ada, baru ni je, setiap minggu lepas kan? Ah, apa? Bujang senja. Ah, bujang senja. Bujang senja. Itulah dia punya hikmah dia. Itu hikmah dia. Cuma ada yang boleh pakai akal, ada yang tak boleh pakai akal. Jadi, dalam dalam bab khuf ni, tak boleh pakai akal. Tak, kita tak kata tak logik. Tapi macam, khuf kat bawah. Sapu bawah lah. Tak, sapu atas. Sapu atas. Sapu atas. Sayyidina Ali kata. Kadang-kadang, kebanyakannya, fiqh ni, fiqah ni, hukum syarak, kebanyakannya, memang, tak, tak perlu, bukan tak perlu. Memang, ikut akal tu memang, banyak yang tak, tak selari lah, masalah fiqh. Tapi kalau masalah tauhid, mesti dengan akal. Dia tak boleh percaya lah, tak boleh. Percaya bodoh-bodoh, percaya Allah dia ada, Allah wujud-wujud, Allah kidah-kidah, bakok kekal-kekal, tak boleh. Dia mesti kena pakai akal. Tapi kalau fiqh, kadang-kadang jumpa sebab, kadang-kadang tak jumpa sebab. Wallahu'alam. Habis lah kat situ. Dia punya apa? Pakai sebelah kaki. Mana dia pakai sebelah aje? Sebab sakit. Makna yang tak sakit dia tak pakai. Yang tu lah. Ke yang sakit yang dia tak pakai? Yang sakit dia pakai, yang tak sakit dia tak pakai. Dia kalau macam tu, dia tak panggil khuf dah. Dia lebih kepada sahibu jabirah. Tapi maksudnya boleh. Boleh. Tapi dia tak panggil khuf. Walaupun pakai khuf, tapi dia tak dipanggil khuf. Sebab je ni, kan kita tahu kan yang bab sahibu jabirah yang ada simen tu. Kan kan sama juga kaedah dia. Bab simen tu. Bila bila di simen cukup syarat dalam keadaan dia ada wuduk semua. Kemudian bila sebut simen, itu biasa terjadi. Bila sebut balut, itu biasa jadi. Biasalah. Cuma saya tak, yang hari tu saya tak bagilah contoh pakai khuf. Sebab jarang jadi tiba-tiba pakai khuf. Tapi sebenarnya kalau macam tu, dia tak nama pakai khuf. Dia panggil sahibu jabirah. Orang yang ada balutan simen apa. Sebab sebab yang pakai tu sakit. Yang pakai tu yang sakit. Jadi kalau macam tu boleh ke tak? Boleh lah. Boleh lah. Apa beza kalau dia simen kaki, sebelah kaki, simen, cukup syarat, kemudian dia sempat ambil wuduk, muka tangan kepala, kaki tu dia sapu, kan? Dia sapu aja atas tu, dia sapu, dengan pakai khuf kerana sakit. Sama. Jadi boleh. Tapi kalau bukan sebab sakit, kalau diduduk di bawah khuf tak boleh. Dia tengok tajuk apa. Tajuk pakai khuf tak boleh. Tajuk balutan, simen dan sebagainya, kerana sakit, boleh. Ha, tapi kalau kata, oh pakai sebelah tak boleh. Betul. Pakai sebelah memang tak boleh. Tengok tajuk apa. Tajuk dia, memakai khuf. Oh memang tak boleh lah. Tajuknya, memakai balutan di kaki kerana sakit. Boleh? Cuma, dia balut dengan khuf. Jadi maknanya, dari sudut kata boleh pakai khuf tadi, sebenarnya bukan pakai khuf. Kalau pakai, pakai stokin pun boleh. Dah boleh lah pula. Pakai stokin. Pakai pakai yang lain-lain yang tak cukup syarat khuf pun boleh. Sebab dia bukan duduk bawah khuf. Jadi hati-hati juga kat situ. Syarat khuf, jika di bawah tajuk khuf mesti dua belah. Di, bila sebut bila sebut sakit, dia boleh duduk bawah khuf, dia boleh duduk bawah sahibul jabirah. Orang yang ada balutan. Jadi duduk, kalau sakit tu lebih baik duduk bawah tu, jangan duduk bawah khuf.
Wuh. Tayamum. Tidak. Yang dia tayamum, tayamum dia pakai khuf yang bertayamum. Maknanya dia bukan duduk bawah khuf lah. Dia duduk bawah balutan lah kan. Dia sakit kat kaki kan. Ha, dia sakit kat kaki, katalah sakit ibu jari ke tumit ke ataupun patah ke, maka dia nak duduk bawah apa? Nak tahu dia duduk bawah apa dulu. Nak bawah tajuk apa? Kita boleh pilih yang tu. Okey, kalau kata duduk bawah khuf, dia wajib pakai dua-dua. Kalau dia pakai dua-dua, dia kalau dia bawah khuf, dia tak perlu tayamum. Tapi kena pakai dua-dua. Dia tak perlu tayamum. Tapi kalau dia duduk bawah balutan ataupun tampalan sebagainya di kaki, dia wajib tayamum. Cuma kelebihan dia tak perlu dua-dua. Dan dia tak perlu syarat khuf, iaitu tutup yang tadi salah. Tutup boleh berjalan, dia tak perlu. Tapi dia syarat 3 hari sehari itu sama juga. Jadi kalau kata dia sakit, dia duduk bawah sakit, maka dia pakai khuf. Sebab khuf tu lah sebagai tampalan ataupun balutan dia. Tak nampak buku lali pun tak apa. Cuma dia tertakluk pula. Oh yang ini panjang. Dia tertakluk pula kepada tempat yang sakit dia tu. Jangan lebih. Itu yang 3 benda yang kita bahas sebelum tu kan. 3. Jangan lebih daripada kawasan yang sepatutnya, yang sehat tu. Cuma sekadar pegang aja boleh, sikit, jangan lebih. Sebab dia kena tayamum nanti. Sebab dia nak tayamum. Jadi kalau katalah, kalau bagi saya lah, lebih baik duduk bawah khuf, kena pakai dua-dua. Kalau dia nak pakai satu saja, dia kena duduk bawah balutan. Bila duduk bawah balutan, dia wajib tayamum. Dan dia wajib tayamum. Tapi kelebihan dia adalah dia tidak ada syarat-syarat khuf dari sudut khuf tu. Kalau dia duduk bawah khuf, dia kena pakai dua-dua. Tapi tak payah tayamum. Kalau tayamum sama. Bila dia tayamum, katalah dia duduk bawah sakit, bawah tayamum, maka masih dah ambil muka tangan kepala tu, kan dia tayamum. Dia sapu air atas kaki khuf, kita tak panggil khuf lah, balutan lah, walaupun ianya khuf. Kemudian dia tayamum. Kemudian bila sebut tayamum, satu solat, satu fardu. Oh, dia banyak terkait. Satu solat, satu fardu. Kemudian, bila habis cukup 24 jam kalau dia mungkin, dia perlu, tayamum dia terbatal. Khuf dia juga terbatal. Tayamum dia terbatal. Oh, ada satu lagi. Jika, kalau dia duduk bawah, dia duduk bawah, bukan bawah khuf, di bawah balutan, tampalan, maka tak ada, sebab dia sakit, maka tak ada syarat 24 jam. Oh, dia ada lah. Tak ada syarat 24 jam. Sebab dia sakit, dia bukan bawah khuf. Bila sakit, dia tak boleh pecat. Kalau syarat 24 jam, takkan dia nak pecat. Oh, jadi ada guna jugalah. Saya tak pernah terfikir pula ada guna. Ingatkan tak ada guna, baik pakai khuf aja. Ada guna sebenarnya. Ini bagi orang yang faham. Ada faham. Mana cerita apa ni? Dia kena gabung yang minggu lepas punya. Kalau tak gabung minggu lepas, tak tahu apa benda cerita ni. Sahibul Jabirah pula. Apa benda pula ni sabut Sahibul Jabirah. Ini muka surat sebelah. Sahibul Jabirah yang minggu lepas. Jadi maknanya ada guna jugalah. Ada guna juga. Jadi kalau yang tayamum tadi, dia tak ada 24 jam. Kerana dia bukan duduk bawah khuf. Dia duduk bawah Sahibul Jabirah. Orang yang ada balutan, orang yang ada simen, atau orang yang pakai macam stokin. Kita tak panggil khuf lah. Kalau panggil khuf, nanti dia salah faham. Kalau pakai khuf, dia salah faham. Kau tengok, tengok khuf, tak boleh pakai satu. Tak boleh pakai sebelah. Dan tak boleh pakai, dia mesti atas buku lali. Dia ni pakai bawah buku lali. Maknanya, jangan masuk kot khuf. Dia masuk kot Sahibul Jabirah. Saya tak terfikir pula yang tu. Dia banyak juga untung lah guna. Pertama, dari sudut tutup buku lali tak perlu. Yang kedua, kalau sakit tadi, kalau sakit. Yang kedua, dia tak perlu pakai dua-dua. Tapi, itu kelebihannya. Antara kelebihan dia tak ada 24 jam, tak ada. Sampai dia sihat lah. Yang keburukan dia pula, bukan keburukan lah. Kelemahan dia adalah, jika dia terlebih tak cukup syarat Sahibul Jabirah, dia wajib qada semayang. Dia wajib qada semayang. Tapi kalau duduk bawah khuf, dia cuma sehari semalam aja. Dan dia tak perlu qada semayang, dan satu waktu, bukan satu sapuan satu waktu, tidak. Tapi kalau bawah duduk bawah Sahibul Jabirah, satu waktu satu sapuan atau satu tayamum. Oh, gitu. Itulah kelebihan.
Pilih kan kita nak mana. Kalau sakit ni dia boleh pilih. Kalau sakit, pilihlah nak mana. Tapi kalau sakit pakai khuf, biasanya kena qada. Bukan? Kalau sakit pakai khuf, tapi pakai khuf tu di bawah tajuk Sahibu Jabirah, biasa kena qada. Sebab Sahibu Jabirah yang kena qada, dia pakai hanya cuma yang betul-betul sakit aja. Yang sehat, dia wajib basuh kan? Ha, jadi, walaupun dia tayamum, tetap dia wajib qada. Kalau pakai di bawah tajuk tu lah, dia wajib qada nanti. Kalau bawah tajuk khuf, dia tak perlu qada. Saya tak tahu lah faham ke tidak. Faham? Boleh kot? Okey. Kulit suci disamak. Kan datang. Kulit suci disamak. Tangguh dulu. Sudah tasbih kafarah dan salatun subhanakallah. Alhamdulillah. Asyadu Allah. Astagfirullah. Bismillah. Assalamualaikum. Thank you.